Satu kemalangan tragis dilaporkan berlaku di lebuh raya Best Raya Sungai Besi, Kuala Lumpur, membabitkan seorang penunggang motosikal dan kereta. Dalam kejadian tersebut, penunggang terbabit dirakam menunggang laju di lorong kecemasan sebelum merempuh sebuah kereta yang berhenti di laluan terbabit. Gagal menekan brek dan mengelak, penunggang itu kemudiannya terjatuh dan tercampak ke tengah jalan sekaligus menyebabkan kenderaan lain di belakang berhenti untuk melihat keadaannya. Dalam pada itu, orang ramai berpendapat bahawa kemalangan itu berpunca akibat tindakan si penunggang yang tidak peka dengan keadaan sekeliling. Selain menunggang laju di lorong kecemasan, kereta terbabit juga dikatakan tidak bersalah kerana telah menyalakan lampu kecemasan ketika kejadian.